Kita bakal masak bihun hari ni dengan cucur. Tapi kita silap sikit, hari ni kita bangun awal sejam. Sorry bah, hujur awal lah sejam. Dia punya design pun dah. Wah, nak gana ni bah? Ya, ya. Baju, baju. Apa? Nak pergi ke mana? Nak pergi makan angin. Mak, dah ready? Nisa macam biasa, kecoh. Kita ambil gambar depan ni lah. Abang-abang, depan. Haa, nanti lah, nak tengok. Haa, haa. Ambil gambar depan. Hai. Kita pergi depan rumah ni lah. Okay. Okay. Jalan. Jalan, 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 jalan. Oh, nak buat. Okay, jalan. Van. Okay. Kita nak ke Shinkoiwa Station. Ni dalam town lah kira. Mak, kau ni? Mak, ni dalam town. Dua tingkat. Masuk, train dua tingkat. Masuk, train dua tingkat. Belakang, train dua tingkat. Ya, kita sekarang nak ke, menuju ke Asakusa Pashihai. Okay, everyone ready? Nene ready? Dah. Apa yang warna beratus ni? Oh, dia pergi Canary Mon. Ni, temple. Jom, kita pergi. Sampai di Asakusa Naka Mise Shopping Street. Okey, jom kita shopping lagi. Berapa ribu habis? Ini souvenir shop. Wah, ada postcard. Apa benda tu? Macam scarf Fuji Mountain. Cantik scarf dia. Apa nama dia? Kaminari Okoshi. Oh, dia punya ni. Star Wars ni kau dia. Ni nak kecil. Kau ni, cantik. Kau dekat sikit. Cantik kan? Cantik. Dia punya kecil kan yang boleh besar boleh tak? Macam dia ni, dia nak pisau ni. Pisau samurai. Pedang samurai lah. So, fixed price? Fixed price? No discount? No discount? Discount? No discount. No discount, oh. Ada baju Dragon Ball. Oh, cantik ke? Macam. Ice cream. Ice cream vanilla. No ice cream lah. What do they want? $50. Biscuit. How about you? Kiwi. Red bean and custard strawberry. Nak merasa mochi custard. Okay. Kak Su makan apa? Hey, masa ni? Ya, dengar lah.
Yang ni red bean okay ke? Mochi. Asal asal. Okay. Suka. Hadi. Kejap-kejap. Odi, banyak banana kan? Eh, banana lah. Banyak. Apa benda ni? Buat ni kan? Ni boleh tak ni? Eh, jangan bagi tu. Ada lah. Konflik tu. Ah, macam mana dia punya? Koko keras. Jom, gantungkan dia satu. Okey, buat. Dah bagi ni. Cash. Dah lagi ni. Dia tak curang. Orang ni lah takutkan dia lah. Menjaga burung. Burung. Habis. Hei, hei. Jadi Sensoji Temple, Sensoji. Dan kita masuk di bawah dia. Nampak tak? Wow. Sensoji Temple. Dari Asakusa ni nak ke petani kita ke Skytree. Dekat je, nampak dah tu, nampak. Pagi tadi dia macam kabur sikit tapi dah nampak dah. Sayang? Yo, jenuh update Instagram ni. Eh. Jom. Kita datang ni nak makan ramen. Ha. So, kita datang ni pun makan ramen je lah. Oh, makan ni dekat mana? Dekat mana? Special. Ramen. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 Dah rasa ke? Cuba rasa, Mak. Dah rasa. Rasa satu. Makan. Mana Mak tahu dulu? Dah rasa dah. Yelah. Makan. Ni. Cepat sikit, Nak. Sedap ke? Okey. Ni Ina punya, dah rasa. Ina punya, rasa. Ni apa punya? Ini sayur kat dalam ni. Sayur. Ambil. Sudah. Kau ni makan mi dah. Ni makan siwit je ke? Ni orang punya ke? Kenapa tu? Saya tanya. So, ramen. Sudah. Boleh. Ya. Mana? Ueno Station. Datang lagi. Nak bawa anak pula. Jom, jom. Tengok, tengok dia bunyi-bunyi macam bird kan. Tu, tu. Tu, macam tembak-tembak kan. Tu, tu. Kan? Tu, tu, tu. Okay. Okay, kita datang pula sini. Datang, kita datang petang pula. Dia tengok air tu. Nanti api tunjuk terkedai api boleh malam murah. Amin aku. Haji, kita kat mana? Dekat lambat. Sekarang nak baik dikita. Okey, apa benda ni? Asyam. Hari tu makan kat rumah Nani. Hari tu makan kat rumah Nani. Izzat, Hussein, dia pusing tu patah kaki dia. Nak.
kita datang lagi hari ni di Oscar Kebab. Kejap. Mix rice lagi dengan chicken wrap. Apa ada apa? Kejap. Tuan dia. Lamb. Ma, apa ma? Chicken rice. Kebab and cheese. Ma, dah rasa belum? Kenapa? Okay, ha. For school. Yeah. Panas, nak rasa ni.